Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai, siapa bersama Zara Uthman? Siapa bersama Kak Zara? Kepakaran Kak Zara membantu anda celik kewangan, celik pelaburan dan bersara dengan hartanah sebagai passive income di hari tua. Hai, selamat bercuti. Ya, 2 hari kita akan diberi cuti. Dan semalam rakyat Malaysia telah keluar untuk membuang undi dan rakyat Malaysia telah membuat pilihan. Okey, sama ada kita suka tak suka, inilah pilihan rakyat Malaysia yang kita kena akur. Okey, alhamdulillah. Kita di sini bukan nak berkempen untuk mana-mana parti, sebab kita, apa yang Kak Zara nak kongsi adalah kita nak urus, biarlah kerajaan yang baru dilantik uruskan keuangan negara, uruskan tentang perbelanjaan negara, keuangan negara. Kita serahkan tindakan dan keputusan tu kepada mereka yang telah kita amanahkan, pemimpin yang telah rakyat Malaysia pilih. Okey, kita bagi bagi peluang untuk kerajaan baru yang telah dipilih oleh rakyat Malaysia, negara demokrasi. Sama ada kita suka tak suka, inilah pilihan yang telah dibuat, kita kena akur dan beri kepercayaan untuk mereka yang kerajaan baru ini untuk mengurus keuangan negara kita. Tapi kita, keuangan keluarga kita tak boleh diserahkan kepada negara. Keuangan keluarga kita, kita sendiri kena urus, kita sendiri kena buat bajet, kita sendiri kena fikirkan untuk tambah income, kita sendiri kena fikirkan macam mana nak kurangkan perbelanjaan. Okey, jadi hari ini dengan Kak Zara ni tak terlepas, dan Kak Zara juga mengucapkan selamat bercuti. Ya, 2 hari kita telah diberi cuti ekstra. Okey, hari Khamis dan hari Jumaat. Gunakan waktu yang cuti ni, cuti khas yang diberikan ini untuk kita lakukan sesuatu bersama keluarga, contohnya untuk kita lebih masa bersama anak-anak, bersama ibu bapa, ataupun kita di waktu ni kita nak upgrade ilmu, nak upgrade diri, ataupun macam-macam lagi kita nak mengemas rumah, nak kemas rumah macam mana? Sempena Ramadan yang akan muncul tak berapa lama lagi. Okay, kita nak kemas rumah bagi bersih, kita nak urus, nak buat perancangan, banyak perancangan untuk menyambut Ramadan. Ahlan wasahlan ya Ramadan. Okay, selamat datang Ramadan. Dan hari ni baru diumumkan Kak Zara dengar tadi, GST akan dihapuskan. Good news untuk rakyat Malaysia. GST, GST 6%. Itu apa maksudnya? Kakak, adik, you all semua yang ada kat dalam ni, yang tengah follow Kak Zara ni, apa maksudnya kalau GST dihapuskan? Bermaksud perbelanjaan kita dapat dijimatkan sebanyak 6%. Kalau sebelum ni kita belanja RM100, kalau 6% berapa? Kalau 60% kita kena bayar RM60. Kalau RM100, RM6 kita kena extra bayar untuk GST. Kalau kita dah belanja RM1,000, barang yang berharga RM1,000, GST yang kita bayar adalah RM60. Jadi, apa good newsnya? Good newsnya ialah GST akan dihapuskan, dan no more GST. Oleh itu, kalau kita bijak kewangan, kita memang ketagih dengan pengurusan kewangan, ini adalah good news untuk kita. Good news macam mana?
kita dapat penjimatan 6% yang selama ni kita bayar kepada GST. Apa yang kita boleh buat? Dengan 6% tu, kita boleh fikir-fikirkan kat mana kita nak simpan. Alamak, Kak Zara ni ingat ke? Kat mana nak dibelanjakan? Kat mana nak simpan pula? Peninglah. Pening kepala otak ni Kak Zara. Asyik simpan, simpan, simpan. You all nampak macam mana? Gitulah kita ni. Kita jangan duk fikir kerajaan saja kena urus kewangan. Ni bajet kewangan keluarga kita. Bajet personal budget, family budget. Kita kena uruskan. Please share lah siapa yang menonton hari ni FB Live Kak Zara ni. Please share sebab Kak Zara nak bagi banyak lagi tips. Yang mana boleh membantu mengurangkan duit kita keluar. Mengurangkan duit kita mengalir bagaikan air. Bukan bagai debu kan? Bukan. Okay. Jadi kita nak mengurus kewangan kita ni. Suka tak suka dengan Kak Zara. Ya Allah, teruknya Kak Zara. Kak Zara pun mengalami disiplin yang sama. Baca buku, semua benda tak boleh. Tapi itulah sebenarnya. Banyak benda yang nafsu kita suka, keinginan kita nak, kita terpaksa padamkan dia. Terutamanya bila kita nak membeli barang, kita kena selalu fikir, ini adalah barang keperluan ataupun barang kehendak. Kalau barang kehendak, kita kena tangguhkan dia dulu sehingga benar-benar dia menjadi keperluan dan kita ada bajet untuknya. Bukan main taram, dapat gaji. Dan kalau dulu kita boleh hidup dengan GST, dan jangan fikir pula bila tak ada GST tu 6% yang kita boleh jimatkan, tak payah bayar GST tu, kita tak boleh menabung. Kalau kita tak boleh nak adjust diri kita macam ni, bermaksud diri kita ni, dalam diri kita belum betul-betul lagi nak buat perubahan dalam diri ke arah pengurusan kewangan. Kita belum betul-betul serius nak urus kewangan kita. Okey, hari ni apa benda lagi Kak Zara ni? Okey, macam mana teknik lagi? 6% GST kita akan jimat dah. Perbelanjaan kita 6% selama ni kita bayar kepada GST. Dan fikirkan 6% tu ambil, simpan put aside, letak kat mana? Tabung haji boleh, simpan dekat bank boleh. Sementara kita nak buat pelaburan. Sekarang ni kita hanya nak apa? Nak jadikan bila nampak duit je, bukan fikir nak belanja. Bila nampak duit je, kita rasa penatnya, kita bekerja dan kita tak mau habiskan semua. Jadi nak buat apa? Kita kena simpan dia untuk masa depan kita yang tidak terduga-duga. Kita nak simpan, kita tak tahu emergency kita bila. Supaya kita tak berada dalam krisis kewangan. Kak Zara tak tahu kalau krisis kewangan ni Kak Zara. Kalau tak cukup duit memang stres. Okay? Duit ni kita perlu cukupkan. Bukan banyak, istilah banyak tu. Banyak alhamdulillah kalau kita boleh uruskan. Tetapi bagaimana kita mengagihkan keuangan kita tu. Dapat duit, macam mana kita agihkan masuk dalam tabung-tabung tertentu agar kehidupan kita ni terurus. Semua ada. Bukan kita kata banyak duit dan kita boleh belanja ikut suka hati. Kena ikut formula, adik, kakak, abang, sayang-sayangku semua. Okey, hari ni ada satu teknik, tips yang Kak Zara buat. Kalau nak ikut boleh ikutlah, kalau tak nak ikut tak apa. Okey, selalunya kalau dulu sebelum ni, Kak Zara suka beli, bukanlah suka, kita sikit-sikit nak pakai tisu. Ni apa hal pula Kak Zara, tisu lah pula hari ni. Kan, kalau kita keluar, kita pergi kat kedai tu, kita beli tisu, cuba tengok siapa yang pakai lah. Kadang Kak Zara percaya tak semua orang pakai tisu. Tisu ni kita kena kategorikan. Kak Zara dah lama tak pakai tisu. Tapi adalah kadang-kadang Kak Zara stokkan tisu basah tapi tak selalu gunakan. Kita gunakan kalau kita nak keluar, letak dalam kereta sebab anak-anak kecil untuk lap. Itu very limited lah kita pakai. Tapi ada. Tetapi bukan budaya kita. Selalu budaya Kak Zara buat apa? Ni nampak ni?
Tendereng. Kak Zahra beli. Beli apa? Beli kain. Ni kain pun dah tak putih dah. Dah memang dah selalu dah lama dipakai. Okey. Kain lap. Kat rumah Kak Zahra. Kak Zahra suka pakai kain lap. You are duit ni. Kan? Kalau kita pakai tisu. Tisu kita pakai dibuang. Tapi kalau kita pakai kain, kita boleh basuh dan kita boleh ulang-ulang-ulang. Dan dia menjimatkan kos untuk jangka masa panjang. Tisu tu kalau nak ada bolehlah. Tapi boleh tapi bukan digunakan. Bukan kebiasaan kita nak lap tu guna tisu. Semua tisu. Tak. Kita gunakan tuala nak lap pinggan, nak lap dapur, nak lap apa-apalah. Berkaitan kita nak mengelap-ngelap ni, gunakan kain. Dan Kak Zahra suka guna. Dan kain ni pun dah berwarna-warni. Dah lama digunakan. Dan kita basuh lah. Basuh. Walaupun dia berwarna ni, nak tunjukkan. Kalau balik yang putih tu, kalau Kak Zahra tunjuk yang terlalu putih sangat tu kan, tunjuk macam baru beli. Ni yang memang Kak Zahra pakai. Pakai kain lah. Lebih menjimatkan berbanding kita pakai tisu. Tisu tu adalah kat rumah Kak Zahra pun ada sekotak. Tapi kita tak pakai di hari-hari kecuali ada tetamu. Tetamu nak pakai, janganlah tak ada tisu langsung. Kalau tetamu datang nak pakai tisu pun tak ada. Tisu tu kita khususkan untuk bila tetamu datang ke rumah nak menggunakan tisu tu kita keluarkan. Selain daripada itu, Kak Zahra akan pakai kain lap. Kat rumah pakai kain lap. Dekat ofis pun pakai kain lap. Sebab ini adalah penjimatan kos. Kalau kita beli contoh dia, kita keluarkan belanja beli RM30 beli kain. Beli dapat banyak lah. Banyak helai. Kita beli kain, banyak helai. Dan kalau kita beli tisu, sekali beli mungkin RM6, RM7 habis. RM7, RM7. Contohnya kita spend RM15 untuk tisu sebulan. Contoh. RM15 kalau 2 bulan dah RM30. 3 bulan dah RM45. Dan benda tu kita buang. Pakai buang. Yang ni pakai dan kita boleh guna balik, basuh dan kita boleh guna balik. Ni caranya duit Kak Zahra nak ngajar bagaimana nak bagi duit kita kurang mengalir. Dan kita kena bijak. Bijak ini salah satu caranya. Dan yang kedua, boleh faham eh? Pakai kain, belilah kain. Ni idea. Kak Zahra suka pakai kain berbanding pakai tisu. Sebab tisu ni dipakai buang. Dan kita buang je macam tu. Pakai kain ni kita pakai, kita boleh basuh dan kita boleh guna balik. Sehingga kain tu dah jadi hitam legam. Yang tu dah boleh buang. Dah hitam sangat dah kan. Selagi boleh pakai, selagi boleh basuh. Ada rupanya kita boleh pakai kain ni dan kita boleh buat lap. Okay, lap dapur, lap pinggang, pinggan. Pinggang lah. Tengok Kelantan ni. Lap apa-apa dah nak mengelap di rumah kita. Okay, dan seterusnya. Kalau pergi kedai sekarang dah tak ada plastik kan? Plastik. Ni. Kalau plastik, sekarang kalau kita nak beli. Nah, orang bila pergi ke cashier dia cakap apa? Ni semua dah tahu dah. Nak plastik ke? Nak plastik ke? Pindah plastik dia akan cari berapa? 20 sen. Satu plus setiap kali pergi beli 20 sen, 20 sen, 20 sen. Kak Zahra memang tak. Kalau dia kata nak plastik, tak. Tak payah sebab 20 sen. Sebab Kak Zahra berkira-kira dengan 20 sen ni. Teruknya Kak Zahra ni. Memang teruk nak buat macam mana. Sebab susah, penat tau kita cari duit tau. Penat. Dan kita nak jaga keuangan kita ni. Kita nak urus keuangan kita ni. Dan dalam kereta, Kak Zahra ada plastik. Kita kan bila pergi membeli, bila ada troli. Bila kata tak nak plastik tu, kita dah sekali contoh dia kita pakai 5 plastik.
5 kali 20 sen dah berapa? Dah singgit kan? 20 sen kali 5 singgit kita keluarkan duit untuk plastik sahaja. Singgit duit ni kalau lama-lama memanglah kita kita rasa. Sebab Kak Zara dah pergi kursus cash flow. Benda-benda macam ni kita kena tengok. Kita kena tengok. Walaupun kita macam mana pun kalau dah jadi habits, tak kisahlah orang nak kata berkira, kedekut, tak hidung masing. Alah hantar lah. Sebab kenapa? Sebab yang urus duit kita bukan orang. Yang urus duit kita siapa? Kita. Jadi Kak Zara sangat concern. Kak Zara kalau plastik-plastik, oh tak payah. Saya tak perlukan plastik. Kak Zara akan bawa masuk dalam kereta. Kat dalam kereta tu kadang-kadang ada dan pasti juga kadang-kadang tak ingat nak letak. Tapi tak apa, letak je dalam kereta tu. Satunya sebiasanya kat dalam kereta tu ada plastik yang besar untuk Kak Zara masukkan barang-barang belian Kak Zara tu tadi. Selalunya kalau pergi membelilah memang asyik terlupa je nak bawa plastik masuk ke dalam. Tapi tak apa sebab kita ada troli. Kan masuk troli, masukkan barang-barang tu dalam troli, pergi ke kereta, masukkan dalam plastik kat dalam kereta kita. Tu yang Kak Zara buat supaya mengelakkan singgit-singgit-singgit ataupun 3 plastik 60 sen, 60 sen, 60 sen untuk kita bayar plastik tu saja disebabkan kita terlupa nak bawa apa? Nak bawa plastik untuk isi barang. Okey. Ni salah satu juga dua tips hari ni. Satu pakai kain, elakkan pakai tisu. Ni penjimatan. Yang keduanya bawa plastik. Bila nak pergi beli belah supaya kita tak dicharge 20 sen untuk satu plastik. Kak Zara sangat berkira dengan duit keluar ni. Dan satu lagi, Kak Zara sangat bengang. Bengang apa? Kalau kena saman. Sama ada saman parking. Ni kadang-kadang kita ni nak mengelakkan parking yang 50 sen dah kena saman RM30 kalau kereta Kak Zara RM30 ke RM60. Macam itulah. Kak Zara sangat bengang lah kalau kena bayar RM30. Kalau dekat sini dia kata kalau kena saman, kalau bayar besoknya dalam masa 24 jam RM10. RM10 pun rasa macam bengang sangat sebab duit tu keluar. Kan masa kita nak pergi bayar tu pula masa ni kehidupan, masa ni time is money, kan berharga masa ni. Jadi Kak Zara tak suka kena saman. Jadi Kak Zara kan letak, kalau parking betul-betul letak parking sebab Kak Zara I hate kena saman. Sebab dia mengalirkan duit kita keluar. Okey, dan terus saman apa lagi? Kalau memandu laju tu kena sekali kena 300 ke berapa. Sangat bengang sebab Kak Zara sangat berkira dengan duit. Kalau kena saman, what happen? Kita akan rasa macam mana? Duit yang 100, 300 ni berapa banyak kita boleh gunakan. Kita boleh beli makanan untuk mungkin sebulan, dua bulan. Barang-barang yang kering tu kita boleh beli dalam untuk 2 bulan punya perbelanjaan untuk kita makanan kita, stok makanan kita. Ni kita dah bayar kepada JPJ ataupun polis disebabkan kita melanggar peraturan. Jadi oleh itu tak payah nak langgar peraturan, ikut peraturan. Sama juga kena saman sebab apa? Sebab road tax mati. Jadi kisah-kisah keuangan kita ini semua duit, keadaan yang boleh membuatkan duit kita keluar. Tadi yang mana kita pakai kain, kita pakai tisu, gantikan dengan kain. Kain lah, apa lagi? Barang plastik-plastik daripada kita beli 20 sen, 20 sen, 20 sen. Memanglah 20 sen, alamak tak kisahlah 20 sen. Lama-lama cuba kita kumpulkan. Memang kalau kita kumpul-kumpul, bolehlah. Kalau sebulan, cuba kita fikirkan berapa yang kita habiskan untuk membeli plastik tu yang kita boleh jimatkan. Dan yang ketiga, saman. Daripada kita bayar saman tu, baik kita bayar parking, kita renew road tax, kita bawa dengan berhati-hati untuk mengelakkan saman. Sebab Kak Zara tak suka saman, sangat bengang kalau kena saman. Okay, dan
Di hujung minggu ni, kisah-kisahkan kewangan kita, duit masuk nak cepat-cepat, nak banyak-banyak, duit keluar nak lambat-lambat. Okey, Kak Zara saya, you all semua, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Okey, celik kewangan, celik pelaburan dan bersara dengan hartana. Selamat berhujung, bukan berhujung minggu, selamat bercuti.